Alright, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and a very good morning to everyone watching now. Selamat datang kepada anak-anak yang dikasihi melalui Google Meet dan juga with my two pupils here over here. I am Amira Shazmin Amir binti Amir from Sekolah Kebangsaan Putra. So today I'm going to teach you on constructing simple sentences and compound sentences. Sorry, ya, ada missing S dekat sini satu. Alright, for all the learners out there, untuk para pelajar sekalian dan dekat luar sana, tajuk ni pernah teacher ajar dah semasa kita PKP tahun lepas di Perlis tuition mengaji, Perlis mengaji ya. Jadi hari ini teacher nak terangkan semula because I'm afraid that kita dah lama tak masuk sekolah. So I'm afraid that mungkin awak terlupa ataupun mungkin ingat-ingat tapi ada yang benda-benda yang terlupa sikit-sikit. So let us macam kita go through balik sepintas lalu tentang constructive simple sentences and compound sentences. However, hari ini ada penampilan istimewa. Saya teacher dibenarkan untuk membawa dua orang para pelajar teacher yang daripada Sekolah Putra. Okey, kalau boleh tu nak bawa semua tapi sebab kekangan masa dan juga kekangan kita punya keadaan semasa, so I can only just bring two of them which who are Aisyah binti Safarin. Tolong please put up your hands, Aisyah. Okey, and also Noor Faizatul Akmal binti Muhammad Fazli. Okey, these are my two pupils from kelas darjah 6. Okey. And dekat Google Meet pun ada ramai juga anak murid teacher di Google Meet dan juga ramai lagi yang daripada luar daripada Sekolah Putra. Selamat datang. Thank you so much for joining us today. Okay, so without further ado, let us proceed with the first slide. Okay, ini adalah pautan penyertaan. Jikalau awak nak daftar, awak boleh klik dekat sini tentang penyertaan awak di mana awak telah join kita punya kelas pada hari ini. Alright. Now, what is simple sentences? Teacher nak ulang balik semula. What is simple sentences? So, a simple sentence called an independent clause. Independent clause ni iaitu satu frasa ataupun satu ayat yang boleh berdiri di atas kaki sendiri. Di mana dia ada SVO. Apa itu SVO, Aisyah? Subject, verb, object. Ya, yeah, subject, verb dan object. So, apa itu subject? Contohnya, benda apa? Lelaki, he, she, lagi? It, they, we. Ingat tak they, we, are you? Teacher ajar? Okay, they, we, are you, she, he or it. Okay, ini adalah kita panggil dia sebagai subject. Verb, nyatakan satu contoh verb. Give me an example of verb. Work. Awak? Play. Work and play. So, ini adalah verb. Contohnya, apa yang teacher sedang buat sekarang? Teaching. So I'm teaching you right now. Teach adalah satu verb. So apabila kita nak kata satu independent clause di mana dia boleh berdiri di atas kaki sendiri, dia mestilah ada subject, verb dan object. So subject dia teacher, teach. Object dia you. Teacher, teaches you. Maksudnya teacher sedang mengajar awak. Okay, so itu adalah untuk simple sentence sahaja yang perlu awak tahu. Awak dah belajar simple sentence ni dah lama. Daripada darjah 2, darjah 3 dah belajar dah. Okay, so mari kita tengok. Look at the picture and let's construct a simple sentence. You may use present tense or past tense. Okay, what is present tense, Aisyah? Sebelum. Yang sedang? Yang sedang. Sedang berlaku. Faizatu, what is past tense? Selepas berlaku. Yang dah berlaku. Yang dah berlaku ataupun past, teacher kata ingat. Yang past ni bermaksud lepas. Dah benda tu dah berlaku dah. Kalau present, apabila past ni dah berlaku, present ni mestilah yang sedang berlaku. Okay, so very good. So kita tengok gambar dia dekat sini. Can you just tell me what is the verb of the picture? Play. Play, mungkin boleh jadi play. Okay, Aisyah? Faizah tu sedang menendang. Kick. Ataupun kicking. Okay, very good. Playing ataupun kicking. Okay, so kalau kita nak buat simple sentence dekat sini, contohnya apa yang Aisyah boleh bagi? The boy? The boy kicking the ball. The boy, mana dia kasut tinggi satu lagi? The boy? Is kicking the ball. Yes, the boy is kicking the ball. Ataupun, Faizah tu boleh try? The boy is playing the ball. Yeah, is playing football ataupun is playing with the ball. Okay, now ada tak lagi contoh yang dekat Google Meet yang nak bagi contoh? Ada tak? Simple sentence.
Yang mana ada subjek, ada verb, ada objek. Ha, tadi Aisyah kata the boy is kicking the ball, ataupun Faizatul kata the boy is playing football. Ha, okay, so ini adalah contohnya present tense. Okay, sorry, she plays football. Maksudnya ini adalah subjek, ini adalah verb, ini adalah objek. So kita dah ada dah SVO dekat sini. Okay, so kalau kita nak tengok past tense, apabila past tense, play kita nak kena tambah apa? ED. Kalau kick kita nak kena tambah? ED. Kita kena tambah dua. Pasal apa? Dia adalah regular verb. Yang mana yang verb yang regular. Yang kita hanya tambah ED untuk past tense sahaja. So apabila past tense mesti kena ada apa ni? Teacher pernah kata time frame dia, iaitu kita mesti indicate kata bahawa benda ni dah berlaku. Yesterday, last year, last night, last Monday, last Tuesday, last Thursday, last Wednesday. Okey, ini adalah benda yang menceritakan lebih tentang perkara itu telah dijalankan. So di sini apabila kita letak past tense, dia adalah kita kata time frame di sini. She adalah subject. Plate adalah objek. Verb, kata kerja. Football adalah objek. So kita dapat adalah satu ayat simple yang senang, yang mudah. Dia mesti ada subjek, verb dan objek. Itu saja untuk simple sentence yang awak kena tahu. Subjek, verb, objek. Okey, dan juga kalau kita nak jadikan dia simple sentence yang dikategorikan in the terms of a past tense, just masukkan time frame. Yesterday, last night, last morning, last Tuesday, last Wednesday, last Monday. Itu saja yang perlu kita letak untuk menjadikan dia sebagai satu past tense, dan ubah verb itu ada ED untuk regular verb. Itu sahaja. Okay. Alright, good. Okay, now gambar yang kedua. Let's look at the second picture. Agak-agak apa yang tengah buat? Kita tanya Google Meet sat. Hadif, teacher nak tanya, anak Ustaz Sapri ni, apa dia verb yang sedang dilakukan? Boleh tak buka mic Ustaz Hadif? Ya Hadif, Fakri Hadif. Okey, verb apa yang agak-agak yang gambar ni tengah buat? Tak nampak dia. Ya? Tak nampak. Tak nampak? A chef tengah? Kejap, nanti dia zoom kot. Ha? Tengah buat apa tu? The chef is cooking. Dia punya verb dia apa di sini? Cooking. Okay, so cooking. Boleh tak dia kata baking dekat sini Hadif? Tak boleh. Tak boleh. Sebab apa? Dia bukan tengah buat kek kan? Dia tengah macam masak, duk fry kan? Guna pan fry tu dengan ada steamer dekat situ kan? Okey, so kita verb kita di sini adalah cooking ataupun cook. Boleh tak Hadif bagi satu contoh simple sentence dekat teacher? Satu simple sentence ni yang mana ada subjek, ada verb, ada objek. Apa dia? Contoh. Ali. The chef. The chef is cooking. The chef is cooking. Apa satu lagi objek? Mereka aja cooking apa? Chicken curry. Okay, very good. The chef is cooking chicken curry. So kalau teacher tulis dekat sini sikit. Okay. The chef is cooking chicken curry. Okay, dekat sini sila nyatakan apa itu subjek. Auni Inshirah, buka mic, tolong jawab dekat teacher, suara kuat. Apa dia subjek dekat sini yang kita sedang cakapkan? Siapa dia ni yang tengah masuk ni? The? Auni? Hello? The chef, okay. Aisyah, nyatakan cooking. Nyatakan cooking tu apa dia? Verb. Okay. Awak, apa dia objek dia? Chicken curry. So kat sini kita dah nampak dia subjek, dekat sini kita kata verb, dan dekat sini kita kata objek. So kita dah dapat dah penuh tentang kita punya
simple sentence. So the chef is cooking chicken curry. Okay, kalau kata kita nak buat dia sebagai past tense. Past tense, apa yang perlu kita ubah dekat sini? Siapa yang dalam Google Meet yang nak ubahkan verb ni menjadikan dia past tense? Boleh tak buka mic? Siapa nak jawab? Kita nak ubahkan cooking ni menjadikan dia satu benda yang past tense, benda yang dah lepas. Apa yang perlu kita tambah? Anyone dalam Google Meet? Apa ni? Anak Cik Faizal? Teacher tak ingat nama, sorry. Ah, siapa yang nak ubah? Nak kita nak ubah apa? Okey, kat sini kita ubah ing ni, kita akan jadikan dia sebagai ed. Dan jangan lupa apabila kita nak tuliskan dia sebagai in the form of past tense, then what should we do? We have to add a time frame. So what is the time frame? Pilih je. Contohnya last year. Kita buat benda yang dah lepas. Last year, the chef is akan berubah jadi was cooking the chicken curry. Okay, ataupun last year the chef cook ni ada ed, chicken curry. Okay, habis, simple saja. Ini dah bila kata ada ed, maksud dia dah past tense. And also when we use last year means the time frame indicates that the thing had already happened. Okay, crystal clear. Okay, now let us proceed. Ini yang contoh yang teacher bagi, tapi it's okay. Sebab kita ada contoh dekat situ, kita buat sama-sama. Okay, now, ini, what is the verb? Aisyah? Jumping. Ataupun kalau kita tak nak pakai ing? Jumped. Okay. Ini adalah jump. Faizatul, past tense of jump, nak kena tambah apa? Past tense? ED. Very good. Suara kuat tak apa? Okay, jumped. Jangan sebut jumped. Ha, bagus. Faizatul sebut jumped. Dia ada bunyi T dekat belakang tu. Okay, so let us construct the sentence. Aisyah boleh construct simple sentence dekat teacher? Subject, verb, object. Bagi dah satu nama dekat budak ni. Ali. Okay, verb? Is. Kalau kita tak nak pakai is? Kalau kita tak nak pakai is, kita pakai jump. Yes. Jump. Kan? Sebab dia seorang, kita kena tambah? Is. S. Okay. Ali jumps on the trampoline. Okay, ataupun kalau past tense, kita nak kata apa? Ali jumped. Tambah E. ED. Itu saja. Habis. Ha, ini contoh ayat dia. He jumps on the trampoline. Ataupun a fortnight ago. A fortnight. Itu teacher ajar. A fortnight ni maksud dua minggu yang lepas. Kita tak kata 2 weeks ago pun tak apa. Tapi kita boleh kata a fortnight ago. Alright. Now. Ya ni agak-agak dia apa dia punya verb. Apa dia? Watch. Kalau past tense nak kena tambah? ED. Very good. Okay. So inilah ayat dia. She watches her favorite show. Pasal apa kita kena letak ES dekat sini? Pasal she ni adalah subject. Dia bermaksud seorang. Apabila seorang, teacher kata kena tambah S ataupun ES. Tergantung kepada verb tersebut. Okay. So kalau past tense, what should we do? Last Wednesday, she watched her favorite show. Ini adalah time frame kita, iaitu last Wednesday. Okay? Faham? Last Wednesday, she watch. Ada ED. Okay, simple. Siapa yang tak faham dekat Google Meet, boleh buka mic sekarang, tanya teacher. Kalau tak ada pertanyaan, teacher nak proceed. Kita nak teruskan lagi. So, ini simple sentence saja, senang. Simple sentence terdiri daripada subject, verb dan object. SVO. Itu saja. Okay. Now, your turn to try. Okay. Mari kita tengok. Dia punya verb dia adalah talk ataupun talking. Progressive dia. Okay. So, bagi satu present tense, kita mesti kena nyatakan apa itu subject dia dulu. Bagi satu nama ataupun pronoun kepada dia. Lelaki, kita pakai dia sebagai... He. Boleh tak buat ayat? He was
He was talking to his friend. Okay, was tu kita nak letak present tense ke kita nak letak past tense? Past tense. Very good. He was talking on the phone with his friend. Okay, sekarang dekat atas kita nak buat present tense balik. Apa yang perlu kita ubah? Pak Izzatul? Apa yang perlu kita ubah? Was. Betul tak? Was kita kena jadikan dia sebagai? Kalau nak present tense balik? Seorang? Is. Very good. He is talking on the phone, sama lah juga, with his friend. Okay, nampak? Itu saja yang boleh kita lakukan. Is dengan was. Okay, inilah menggambarkan present tense, inilah juga menggambarkan past tense. Ada persoalan tak nak tanya? Kalau nak tanya yang mana dia dalam Google Meet, boleh tanya. Okay, it's okay. Sekarang tak ada siapa lagi nak tanya, teacher proceed eh. Okay. Okay, let's try. Use the pronoun we. Kita nak guna pronoun we pula. Kita kena bina ayat dengan menggunakan subjek dia sebagai we. Ha. Apa dia kita nak letak present tense? Gardening. We. Ramai. Is ke are? We are gardening on the farm. Okay, kalau past tense, are nak kena ubah jadi? Were. Very good. We were gardening on the farm. Okay, clear. Siapa yang tak faham lagi? Are ni adalah present tense. Apabila kita nak tukarkan dia menjadi past tense, kita hanya letak were. Tapi kalau kita nak cantikkan lagi, kita letaklah dekat sini last weekend. Minggu yang lepas, hari Sabtu, Ahad, minggu lepas, kita semua ni pi berkebun, gardening dekat kebun. Okey, boleh eh? Ini jawapan yang teacher bagi, tapi tak apa, kita dah tulis, siap dah. Okey, riding a bike. Ini adalah verb dia, riding a bike. So, kita nak guna pronoun dia they. So, kita mesti start dengan they. Present tense, are ke were? They are riding a bike. Past tense pula, siapa yang nak jawab dekat teacher di Google Meet? Apa yang perlu kita nak ubah? Hello, hello. Di Google Meet, cepat. Siapa nak jawab? Are. Apa dia? Are. Kalau past tense, are ni kita nak ubah menjadi? Were. Very good. They were riding a bike. Kalau nak cantik lagi, kita nak tambah apa depan ni? Ha. Ubah je ikut suka apa dia? Last apa? Last Sunday. Awak kan suka last Sunday. Karangan semua last Sunday, ramai-ramai. Dalam banyak-banyak pelajar teacher, semua last Sunday. Termasuk daripada orang ni. Ha, okay, it's okay. Betul lah. Walaupun benda tu selalu terjadi last Sunday, last Sunday, last Sunday. Tapi benda tu betul. Alright, okay. Now, compound sentence. Yang ni lah compound sentence yang kita nak belajar. Apa itu compound? Compound sentences. A compound sentence is a sentence that has at least two independent clause. Dia mesti ada dua, subject, verb, object, bertemu dengan lagi satu subject, verb, object. Okay, so joined by a comma or semicolon or conjunction. Apa itu conjunction? Sekejap lagi kita tengok. An independent clause is a clause that has a subject as verb and a form of complete thoughts. Maksudnya ayat tu tidak tergantung. Dia ada subject, dia ada verb, dia ada object. Jadi kita nak hubungkan dua ni. Kita nak combinekan subject, verb, object. Ada satu lagi perkataan dan kita nak buat subject, verb, object. Apa itu perkataan di tengah ni? Okey. Inilah independent clause. Ada satu pertengahan dekat sini ni. Apa benda yang nak masuk dekat sini? Dan independent clause. Apa benda yang kita nak masukkan dekat situ? Formula dia.
Fanboys. Itulah dia punya formula dia. Okey, fanboys. Ingat tak apa itu fanboys? Okey. Up. Aha. Apa itu fanboys? F for A N N nor B because but or Y yet S so. Jadi fanboys. For and no but or yet so. Ha, ini formula dia nak ingat. Fanboys. Itu saja formula dia untuk conjunction. Apa itu pula fanboys ni? Teacher ni fanboys. Apa ni? Alright, ini adalah fanboys. Yang tadi teacher kata for and nor but or yet so. Ha, jadi apa fungsi depa ni pula ni teacher? Nak bubuh macam mana? Nak kata for ni untuk apa? Alright, mari kita tengok. For ni sama maksud dengan ni, nampak tak meaning? For ni is equivalent to because. Contohnya kerana. He is late to school because he missed the bus. So he is late to school for he missed the bus. For tu bermaksud sama juga dengan because. Awak tak payah pakai because pun tak apa. Awak letak for. Lepas ni kita tak payah pakai because. Kita pakai for pula. Okay. And, awak dah tahu dah. And tu untuk tambahan. In addition. Contohnya, di sini. I am a husband and a father. Yang tadi contoh kepada for, I have to find a new job. For, I am unemployed. I have to find a new job because. Sama maksud dia. Because I am unemployed. Saya kena cari kerja yang baru kerana saya tak ada kerja. Okay. I have to find a new job for I am unemployed. Okay, kalau nor pula. Nor apa dia? Am nor. Iaitu neither my parents nor my friends supported me. Ini. Okay, but. But ni bermaksud? Tetapi. Tetapi. Very good. I have got home but I haven't got a car. Saya dah mempunyai rumah tetapi saya tidak mempunyai kereta. Okay, yang tu contoh dia. Or. Or ni bermaksud diberi pilihan. Sama ada awak nak color hijau ke awak nak color biru. Contohnya, which color do you like, red or blue? That's all. Yet ni maksud dia juga maksud sama juga dengan but. Dia sama maksud dengan but. Tadi for sama maksud dengan because. Tapi kalau untuk yet sama juga dengan but. So Tom plays basketball well, yet his favorite sport is football. Dia main basketball dengan pandai tetapi dia punya kesukaan apa ni, sukan kegemaran dia adalah bermain bola sepak. So meaning that ada kesan kan. Therefore mesti kena ada kesan. Kesannya daripada apa? She was sick. Dia tak sihat. She was sick, so she couldn't attend the meeting. Oleh kerana dia tidak sihat, sebab itulah kesannya dia tak boleh pergi ke mesyuarat. Punca dia mesti kena ada. So ni dia ada punca dan ada kesan. So what is the cause of it? She was sick. Itulah punca dia. Dia tak sihat. Dan kesan daripada dia tak sihat, dia tak boleh pergi ke mesyuarat. So ingat apa yang teacher nak cerita dekat sini. Conjunction iaitu fanboys. Ingat for sama maksud dengan because. Yet sama maksud dengan but. Clear tak siapa yang dekat rumah? Google Meet. Harap clear no? Okay. Look at the picture and let's construct a compound sentence. Ini adalah wash the dishes, dry the plates. Mari kita tengok contoh dia. Kita nak guna and. Tadi kita kata fanboys, tapi kita nak pakai and dekat sini. Okay, dekat sini. Okay, ini contoh dia. I wash the dishes and my wife dried them. Saya basuh pinggan tu dan isteri tengah mengeringkan pinggan tersebut. Kita pakai dia sebagai and. Okay, boleh eh? Okay, verb needed and when. Nak pakai compound so. Maksud dia ada kesan lah. Kan? Dia ada kesan. So contohnya apa dia? She needed some milk. Okay. So so apa dia? She went. She went pergi mana? To the shop. To the supermarket. Nampak tak dia punya kesan dia dekat sini? Nampak tak kesan dia?
Dia punya punca dia, dia nak minum susu. Tapi susu tak ada kat rumah. Jadi kesan daripada dia nak minum susu tu, dia kena pergi ke supermarket. Sebab itulah kita pakai dia sebagai su. Kesan. Dia mesti ada satu punca, dia mesti kena ada satu kesan. Okey, so punca dia, dia nak minum. Kesan dia, dia kena pergi supermarket. Pasal rumah dia tak ada susu. Alright. So, Visha needed some milk, so she went to the store to buy it. Ini adalah jawapan dia. Sama juga jawapan yang dekat atas kita dah buat. Alright. Mari kita tengok. Look at the picture. Sekarang ni kita nak pakai compound apa? Agak-agak awak. But. Macam mana? Nak buat? Ayat. He feed the dog. But it bites him. Dia nak bagi makan anjing ni. Tetapi anjing ni telah gigit dia. Dia nak bagi makan anjing, tapi anjing tu gigit dia. So but dekat sini. Alright, now look at the picture. Kita nak tengok present tense ataupun past tense. Kita nak buat ayat dalam bentuk present tense yang sedang berlaku dan past tense yang telah berlaku. Or, ini yang contohnya. Elena will either visit her grandmother or she will stay at home. Dia tengah in between. Dia tengah tak tahu sama dia nak pergi melawat nenek dia ataupun dia nak duduk di rumah. Okay, so tengok ini pula. Tengah main kan? Play. Yang ni Ray. Ray ni. Agak-agak awak apa? Nak pakai apa? Fanboys. Dia nak main. Hujan kat di luar. But. Yes, but. Ataupun for pun boleh. Because. Okay, saya tengok. Present tense. Mastura and Amina play in the house for it is raining cats and dogs. Maksud for ni apa tadi? Kerana. Kerana. Because. Okay, because. So, Mastura and Amina play in the house because it is raining cats and dogs outside. Mastura dan Amina bermain di dalam rumah kerana ia hujan lebat di luar. Okay. Kalau past tense pula, kita tukar verb ni menjadikan dia sebagai i, di dan juga ini pun kita menjadikan dia sebagai was. Itu sahaja. Dan juga kita letak time frame. Iaitu last week, last Wednesday, last year. Okay, so last week Mastura and Amina played in the house for it was raining cats and dogs outside. Faham? Okay. Kalau kata awak buat ayat but pula tadi macam mana? Mastura and Amina play in the house but apa dia? Mastura and Amina macam mana nak buat ayat but tu? Tetapi dia hujan. Contohnya Mastura and Amina plan to go outside, merancang untuk keluar tetapi hujan. Mastura and Amina plan to play at the playground but it was raining. Pun boleh. Mastura dan Amina tengah merancang untuk pergi bermain di luar tetapi ianya hujan lebat. Itu saja. Okay, your turn to try. Yang ni kita nak buka jamboard dekat sini. Join the pairs of simple sentences, main clauses, together. Kita nak join dia menggunakan fanboys. Choose carefully which of the fanboys conjunction you will use. For number 9 and number 10, make up 2 of your own. Yang ni awak boleh buat sendiri, nombor 9 dan nombor 10. Tapi for this moment, we are only going to do for 1 until 8 questions. Okay. Ini adalah contoh soalan dia. Ryan went to the shop. Dia pergi ke kedai. He bought some sweets. Nombor 2. Dekat tengah-tengah ni awak nak kena join dia. Apa dia kita nak letak fanboys dia? Okay. I enjoyed comics. I enjoy funny stories. Apa dia nak letak kat sini? Takkan kita nak tulis karangan. I enjoy comics. I enjoy funny stories. I enjoy movie. I enjoy this. Dia mesti kena ada something to combine that. Because dia punya idea almost likely similar. Okay. James loves playing football. He doesn't like to swim. Apa dia dekat sini? He doesn't like to swim. Nak kena bubuh. Dia suka ni. Dia tak suka ni. Dia ada dua perkara yang berbeza berlawanan. Okay. So, sorry. Lepas tu kita tengok dekat sini. Anita is great at all sports. She is unable to swim. Dia pandai dekat semua mainan. Tetapi dia tak boleh berenang. Apa dia yang kita nak letak dekat sini? Tengah-tengah ada tu. Fanboys tu kita akan pilih. You didn't eat your peas. You didn't finish your beans. Apa dia tengah-tengah ni? Ni perkataan ni sama. Kita nak sambung dengan dia. You must remember your password.
you cannot log in. Okay? Your computer crash, I lost all, the computer crash, I lost all my works. Nampak tak dekat sini? Computer tu rosak, punca. Kesan dia, hilang semua kerja dia dalam komputer tu. Jadi apa dia yang ada punca, apa dia yang ada kesan, sekejap lagi kita akan tengok. Okay. Marcus walked slowly. He had hurt his leg. Dia Marcus, dia jalan slow sangat. Sebab apa? Kaki dia sakit. Okay. So kita nak tengok dekat sini. Please click this URL. Let's discuss the answer here. Anak-anak yang dekat rumah, yang ada Jamboard tu ataupun yang ada Google, mari kita type dekat sini http.gg. Awak ikut dekat sini. 23 February. Awak nampak tak dekat sini? Minta maaf. Okey, mungkin awak tak nampak dekat sini. Saya teacher highlight balik. Okey. Ha, ini. Awak type set dekat sini. Kita jumpa dekat sana. Kejap lagi. Okey, tengok dulu dekat sini. Ini adalah website dia. Sekejap lagi, yang dua orang pelajar teacher dah ready? Okay, good. Alright, so yang mana yang masih ada di Google Meet, kita boleh join yang ni. Okay. Alright, type gg.gg stroke palang 23 February Feb compound. Ini URL kita hari ni. Okay, jom kita pergi ke sana, kita tengok. Apa dia ni kita nak jawab? Yang ni lah. Contoh dia. Okay, Ryan went to the shop. Okay, ni ada ni beberapa orang pelajar ada dekat sini. Okay. Ryan went to the shops. He bought some sweets. Okay, boleh? Boleh? Apa compound ni kita nak pakai dekat sini? Siapa yang nak tulis, boleh tulis? Awak jangan risau kalau tulisan awak tak cantik. Sebab ini biasalah kita pakai teknologi. Dekat buku mesti tulisan awak cantik dah. Awak dah jenam dah kan. Don't worry. Kita sama-sama belajar hari ni. Okay. Alright. Okay. Welcome back. How can I help you? Okay, now mari kita tengok dekat sini. Okay, pen. Saya pilih pen merah. Okay. Saya nak tengok dekat sini. Ryan went to the shop. He bought some sweets. Dia pergi ke kedai, dia beli coklat, sweets lah, manisan. Okay, so Ryan went to the shop and bought some sweets. Betul? Tak tahu lagi betul ke? Saja tanda. Tak ada lah lawak je. Okay, Ryan went to the shop and bought some sweets. Sama juga. So bagus, awak faham kenapa? Sebab dia pergi ke kedai dan beli beberapa manisan, sweets lah, coklat. So benda ni betul, kerana awak nak joinkan dua independent clause to form a compound sentence. Bagus. Yang ni siapa yang jawab ni? Awak tulis mana? Yang atas sekali Aisyah. Yang kedua Faizah tu? Tengah. Yang tengah warna biru tu. Bawah sekali tu siapa tulis? Google Meet ada ke siapa tulis? Tak apa, nanti kita tengok. Okay, so next. I enjoy comics. I enjoy funny stories. Boleh tulis. Kita tengok, nak join apa ni? Nak pakai fanboys ni. Dia benda yang sama. I enjoy comic. I enjoy funny stories. Apa benda yang kita nak sambung, nak hubungkan dia? Kalau orang utara tu kita hubung lah. Stories. I enjoy comics and funny stories.
Okay. I enjoy comics and funny stories. Awak gunakan and untuk conjunction dia. Nampak tak, ini adalah independent clause. Kenapa? Sebab dia ada subject. Sorry, dia ada subject, dia ada verb, dia ada object. Yang ni pun ada kan? Subject, verb dan juga object. Ini adjective. Okay, funny stories. Dan juga kita ada nak hubungkan dua independent clause, subject, verb, object. Nak campur dengan subject, verb, object lagi sekali. Tengah-tengah mesti kena ada fan voice. So that is why para pelajar menggunakan and. So betul lah dekat sini. Okay, good, very good. Nah, nombor tiga. James love playing football. He doesn't like to swim. Benda yang positif nak lawan dengan benda yang negatif. Benda yang dia buat dan benda yang dia tak buat. Apa dia? Tak apa, sikit-sikit tu tak apa, teacher boleh faham. Okey, kita ada penulis kita yang ketiga. Alright. Okey, nampak macam banyak yang dah faham ni tentang compound sentence. James love playing football but he doesn't like to swim. Okay, very good. Ha, jadi maksudnya benda ni adalah dia suka lakukan. Macam teacher kalau dekat sekolah, teacher ajak kalau kita nak guna but ni, dia mesti perkataan idea yang berlawanan. Macam dia suka buat benda ni, lepas tu tiba-tiba dia tak suka benda ni. So benda ni menjadi satu kontra, di mana benda ni orang kata tak setuju angin lah. So James loves playing football. Jadi ini adalah kita kata dia sebagai positif lah, sebab dia suka kan. Okay, lawan dia dengan negatif, dia tak suka. Jadi nak combine dua idea yang berbeza, kita kena pakai but. So James love playing football but he doesn't like to swim. Ataupun kata ganti selain daripada but, tadi perkataan yang sama dengan but, apa dia? Mula dengan yet. Yes, very good, yet. So James love playing football yet he doesn't like to swim. Pun boleh, kalau kita tak nak pakai but, ini betul, yang ni pun betul, hak ni pun betul. Tetapi kot-kot lah awak rasa macam boring lah teacher, sebab ramai sangat pelajar-pelajar yang lain pakai but. Saya tak pakai yet lah teacher. Ha, sebab yet pun betul. So kalau awak nak letak yet pun betul. Sebab yet tadi teacher kata sama maksud dengan but. Sama maksud dengan tetapi. So dia akan jadi ayat macam James love playing football yet he doesn't like to swim. Very good. Okay, now mari kita tengok yang keempat. Anita is great at all sports. She is unable to swim. Dia pandai main semua sport. Ada satu benda yang dia tak boleh. Swim. Apa dia? Okay, very good, very good, very good. Maksudnya awak pakai yet. Sebab apa tadi teacher kata yet sama juga dengan but. Dia idea yang lain. Dia pandai main sport ni tapi dia tak boleh berenang. Okay, next, mari kita tengok. Kalau sempat lagi kita tengok. Okay, yang ni kita bincang. You didn't eat your peas, you didn't finish your beans. Apa dia nak combine?
The idea yang sama ni. You didn't, you didn't. Okay. Alright. Okay. Kita tengok yang dekat atas. Sementara Faizah tu tengah tulis, Aisyah dah settle. Okay, you didn't eat your peas and didn't finish your beans. Aisyah, tengok kesalahan di sini. Dia ada didn't, dia ada didn't. Boleh tak awak ulang benda yang sama? Tak boleh. Okay, very good that Aisyah make the mistake. Sebab apa? It's okay. Teacher suka kalau pelajar teacher buat kesalahan. Sebab kita boleh belajar. That is what we are here for. Jadi, you didn't eat your peas and finish your beans. Habis. Sebab didn't ni, dia akan sama maksud dengan yang ni. Dan dia akan sama maksud dengan yang ni. Okay? Faham? Faizah tu pun sama. Didn't ni tak payah buat dua kali. Sebab dia maksud yang sama, kita nak join dia. Jadi, you didn't eat your peas and finish. Finish ni kena sebab dia verb. Okay, and finish your beans. Okay, now, untuk 6 ni, awak tulis dekat sini. You must remember your password, you cannot log in. Awak tulis je dekat atas ni. Awak tulis jawapan je, tak payah salin dah, tak apa. Takut kita kekangan masa. You must remember your password. Fanboys, ingat fanboys. Ya, betul. You must remember your password or you cannot log in. Awak kena ingat password awak ataupun awak tak boleh masuk. Okay. Alright, 7. The computer crashed. I lost all of my words. Dia ada punca, dia ada kesan. Very good. So, ini dah kita berkata dia punya penyebab dia. Punca dia, dia punya crash. Komputer dia rosak. Jadi, dia lost kesan dia. Okay, dia punya komputer dia hilang semua kerja dia. So, kita nak pakai dia sebagai so. The computer crash. So I lost all my words. Aisyah, can you please read all the sentence again? The computer? The computer crashed, so I lost all of my work. Faizah tu? The computer crashed, so I lost all of my work. Very good. Okay, mari kita tengok. Marcus walked slowly. He had hurt his leg. Kita nak pakai apa antara fanboys ni? Okey, bagus. Siapa yang jawab 4? Okey, boleh tolong baca full sentence? Can you please read all the sentence? Marcus walked slowly for he had hurt his leg. Ish, very good lah. Pak Izzatul? Oh, ini siapa yang write because ni? Dekat Google Meet kan, siapa yang write because kat bawah ni tadi? Dengan teacher? Awak nak baca tak? Okey, Pak Izzatul continue. Because. Baca. Marcus walked slowly because he had hurt his leg. Very good. Kenapa ni ada jawapan dua yang berbeza? Boleh tak jawapan ni menjadi jawapan yang salah? For dengan because. Boleh tak jadi jawapan yang salah ni? Tak boleh. Sebab apa dia sama? Ha, dia sama. Function dia sama. For pun bermaksud because. Because pun bermaksud for. Ha, dia pun macam adik-beradik kembar yang tak seiras. So, mereka ni jawapan yang sama sebenarnya. Okay, very good. So, itu adalah kita punya latihan untuk hari ini, 8 latihan. So, yang ke-9 dan ke-10, you can either construct sentence dekat rumah and then just comment saja dekat ruangan YouTube ataupun dekat Facebook. Okay, so with that, saya nak end saya punya lesson pada hari ini. Kita dah buat dengan guna Jamboard semua ni. And also, this is today's code of the day is that when you make a mistake,
There are only three things you should ever do about it. Apabila awak buat satu-satu kesalahan, hanya ada tiga perkara saja awak kena buat selepas membuat kesalahan itu. Pertama sekali, admit it. Maksudnya awak mengaku, kata awak membuat kesilapan dalam pembelajaran awak. Nombor dua, awak learn from it. Awak mesti kena belajar daripada kesalahan untuk menjadikan kita sebagai orang yang celik. Supaya kita tak buat ada kesalahan yang selepas yang sama. Okay. And ketiga adalah don't repeat it. Apa maksud repeat it? Ulang. Jangan ulang balik kesalahan yang kita buat. So it's okay. Whenever that we are learning, it's okay to make mistakes. Whenever we are teaching, sebagai seorang cikgu pun kita akan belajar juga. Dan juga tak kisah kalau kita buat silap pun, tak apa. Sebab we will always learning. Learning is a lifelong journey. Alright, so with that, thank you so much for watching. Thank you so much for participating. Thank you so much, Aisha. Thank you so much, Pak Izzato. And I'm very sorry for any inconveniences today, because I need, this is our first time bringing in students to the studio. So minta maaf jika ada sebarang kekurangan daripada saya dan juga pihak-pihak yang telah terlibat. Thank you so much. Assalamualaikum. Take care and stay safe.